Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MJ Flash 22 April bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Tiga dusun durian seluas 363.02 hektar hotel syarikat pemaju dan kilang pemprosesan kelapa sawit dianggarkan bernilai 3.5 bilion ringgit Antara aset baru dibeku dan disita kerana disyaki terbabit jenayah pengubahan wang haram berkait skim pelaburan Ponzi di sebuah negara jiran dinamakan pelaburan MBI International Group MBI. Dalam operasi yang dibuat, polis diraja Malaysia PDRM juga turut menahan lima lelaki termasuk usahawan bergelar Tan Sri dan Datuk Sri yang dipercayai mempunyai kaitan dengan pengasas skim pelaburan MBI itu. Ketua Pasukan Siasatan Jenayah Pengubahan Wang Haram Amla Bukit Aman, Datuk Muhammad Hasbullah Ali berkata, tangkapan itu dilakukan menerusi operasi Northern Star of Northern Star yang dilaksanakan pada 18 hingga 21 April lalu di sekitar Lembah Kelang dan Utara Tanah Air. Beliau berkata siasatan mendapati Tan Sri dan Datuk Sri Terbabit adalah proksi dan rakan kongsi kepada sindiket berkenaan. Katanya dusun durian itu mempunyai geran sah namun menggunakan wang haram untuk pelaburan dan siasatan masih diteruskan dengan beberapa siri operasi lain akan diadakan selain tidak menolak ada tangkapan baharu selepas ini. Menurut Datuk Muhammad Asbullah, semua lelaki yang ditahan berusia 35 hingga 67 tahun itu kini direman 5 hingga 6 hari bagi membantu siasatan. Datuk Muhammad Hasbullah berkata sejumlah 299 akaun bank bernilai lebih 123 juta ringgit bersama kenderaan mewah, jam tangan mewah, wang tunai ringgit Malaysia, 5 unit telefon bimbit, 1 unit komputer dan pelbagai dokumen penting dipercayai hasil perolehan haram berkaitan penipuan pelaburan turut dibeku dan disita. Tindakan yang sama turut membabitkan tiga perniagaan yang dibuat mengikut Seksyen 52 Kurungan Akta 613. Tambahnya jumlah keseluruhan pembekuan dan pengitaan dianggarkan RM3.5 bilion. Ringgit. Jelas beliau siasatan dan maklumat diperoleh daripada notis merah polis antarabangsa Interpol mendapati seramai 11 juta mangsa dari negara jiran terbabit dalam skim pelaburan itu sejak 8 tahun lalu tetapi hanya 6 laporan polis diterima di negara ini. Kementerian Dalam Negeri KDN akan melaksanakan proses siasatan terhadap sebuah syarikat makanan bayi dari Singapura yang memaparkan jalur gemilang tidak lengkap dalam video pelancarannya baru-baru ini. Menterinya Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, proses yang sama akan dibuat pihaknya seperti mana yang dilakukan terhadap akhbar berbahasa Cina, Sinchu Deli sebelum ini. Sebelum ini, Singapore Lactation Bakes SLB memohon maaf atas kesilapan memaparkan jalur gemilang tidak lengkap dalam video pelancarannya untuk SLB Malaysia di Ibu Negara. Ketika itu menyertai pameran perdagangan produk bayi di pusat pameran sebuah pusat beli belah di Ibu Negara. Ia insiden ketiga menyaksikan paparan jalur gemilang tidak lengkap selepas kealpaan sama dilakukan Sin Chiu minggu lalu apabila menyiarkan ilustrasi bendera yang tidak lengkap di muka hadapan akhbar berkenaan. Mengulas siasatan terhadap Sin Chiu Daily, Saifuddin berkata KBN sudah menerima maklum balas daripada akhbar itu untuk diteliti sebelum tindakan seterusnya boleh diambil. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan dipanggil semula ke Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada Khamis ini. Ketika mengesahkan perkara berkenaan, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, ia dibuat bagi meneruskan siasatan berhubung pengisytiharan harta. Uh, kenyataan beliau dijangka um, akan diteruskan pada Khamis ini 24 April 2025. Jadi Datuk Ismail Sri Sabri dipanggil semula ke SPRM untuk uh, meneruskan rakaman percakapan beliau dan seperti mana pernah saya sebutkan dulu kali ini adalah uh, bersekitar berhubung dengan uh, pengisytihar harta yang telah dibuat uh, oleh beliau kepada kita di bawah seksyen 361 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah 2009. Sebelum ini Datuk Seri Ismail Sabri disiasat berkaitan kes rasuah dan pengubahan wang haram berhubung perbelanjaan dan perolehan dana untuk promosi serta publicity program Keluarga Malaysia ketika tempoh perkhidmatan beliau dari Ogos 2021 hingga November 2022. Ia dibuat mengikut Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Dua orang direman kerana disyaki terlibat sebagai sindiket yang menguruskan proses pembelian bayi dan penyediaan sijil kelahiran bayi dengan bayaran kira-kira RM10,000. -kira Perintah selama lima hari sehingga 26 April 2025 telah dikeluarkan Majistret Mohamed Reza Azhar Rezali selepas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membuat permohonan tersebut di Mahkamah Majistret Shah Alam Selangor pagi tadi. Menurut sumber, suspek yang terdiri dari dua orang wanita berusia lingkungan 40-an telah ditahan sekitar jam 1 petang semalam ketika hadir memberi keterangan di pejabat SPRM Selangor. Katanya siasatan awal mendapati salah seorang daripada mereka melakukan perbuatan sekitar tahun 2023 dengan meminta dan menerima rasuah kira-kira RM10,000 yang dimasukkan melalui akaun bank milik ejen. Manakala seorang lagi suspek yang bertugas di sebuah hospital swasta di Melaka disyaki menyamar sebagai pegawai Jabatan Pendaftaran Negara JPN berperanan mendapatkan sijil kelahiran menggunakan butiran matan palsu bagi pengesahan kelahiran bayi-bayi yang diuruskan oleh ejen sedangkan tiada rekod kelahiran bayi di hospital yang terlibat. Sementara itu pengarah SPRM Selangor Hairuzah Muhammad Amin Elias Hamin ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut dan berkata kes disiasat di bawah Seksyen 17 Akta SPRM 2009. Beliau juga tidak menolak kemungkinan beberapa siri tangkapan susulan akan dibuat. Seorang bekas penghantar barang terlepas hukuman mati selepas Mahkamah Tinggi Air Keruh Melaka hari ini melepas dan membebaskan daripada pertuduhan mengedar 10.8 kg dadah jenis syabu 4 tahun lalu. Hakim Datuk Muhammad Razzi Abdul Hamid membuat keputusan itu selepas pihak pembelaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah terhadap tertuduh Yi Kok Chong, 44 tahun pada akhir kes pembelaan. Dalam penghakimannya, beliau berkata kegagalan pendakwaan memanggil saksi penting telah menyebabkan prejudis terhadap pembelaan tertuduh. Mengikut kertas pertuduhan, Kok Chong didakwa mengedar dadah berbahaya jenis metafetamin seberat 10,898 gram di bangku kayu Persimpangan Lerih 3 dalam daerah Melaka Tengah kira-kira pukul 7.05 malam 14 Januari 2021. Sabit kesalahan dia berdepan hukuman mati atau pemenjaraan seumur hidup Mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 39B-2 Akta Sama. Pendawaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Firdaus Salih manakala tertuduh diwakili Peguam M. Harish dan Ramzani Idris. Polis telah menahan tujuh lelaki dan seorang wanita sejak semalam bagi membantu siasatan kes seorang lelaki dipukul sekumpulan individu di sebuah rumah di flat Belentung Pasir Gudang, Johor Bahru pada Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Seri Alam, Assistant Komisioner Muhammad Sohaimi Ishak ketika dihubungi berkata, tangkapan dibuat selepas polis menerima laporan daripada mangsa sehari kemudian. Katanya permohonan reman terhadap kesemua individu yang ditahan sedang diproses bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan. Semalam tular di media sosial sebuah video memaparkan seorang lelaki dipukul oleh lima hingga tujuh individu di dalam sebuah rumah di lokasi kejadian. Susulan kejadian itu mangsa mengalami kecederaan dan menerima sembilan jahitan, tiga di bahagian bibir kanan dan enam lagi di telinga kiri. Polis menyiasat kes seorang wanita yang mendakwa dipukul teman lelakinya yang juga pelakon dalam kejadian di sebuah kondominium di Damansara. Difahamkan laporan telah dibuat wanita itu di Balai Polis Taman Tun Dr. Ismail TTDI, Kuala Lumpur. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Syahrul Nizam Jaafar berkata, polis telah menerima laporan daripada wanita terbabit pada Ahad lepas. Terdahulu mangsa memuat naik gambar kecederaan dialaminya di laman Instagram. Dia turut berkongsi gambar kecederaan di bahagian mata dan badan yang didakwa dilakukan aktor berbadan sado. Lima lelaki ditahan susulan pergaduhan di pesta Songkran yang diadakan di sebuah pusat membeli belah di Badar Utama Damansara. Kejadian dikatakan berpunca daripada insiden tersebut berebut semasa mengisi air untuk pistol air yang digunakan ketika pesta itu. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Syahrul Nizam Jaafar berkata, kesemua mereka berusia lewat 20-an dan lewat 30-an itu ditahan di pelbagai lokasi sekitar Damansara sejak tengah malam tadi. Jelasnya lagi antara individu yang ditahan juga didapati mempunyai rekod lampau jenayah. Ujarnya kes disiasat di bawah Seksyen 148 Kanun Keseksaan iaitu merusuh menggunakan senjata. Semalam polis mengesan satu video tular yang memaparkan pergaduhan dipercayai berlaku di Pesta Songkran di Bandar Utama. Nur Aisyah Muhammad Salim balu kepada bekas Presiden pertama Singapura Yusof Ishak meninggal dunia hari ini. Dalam kenyataannya, Pejabat Perdana Menteri memaklumkan Allahyarham 91 tahun menghembus nafas di Hospital Besar Singapura pada jam 4.28 pagi tadi. Katanya Perdana Menteri Republik itu Lawrence Wong dan anggota Kabinet merakamkan ucapan takziah atas pemergian Nur Aisyah. Allahyarham dikebumikan hari ini di tanah perkuburan negeri Kranji bersebelahan pusara suaminya. Sebagai penghormatan, ia memaklumkan jenazah diusung menggunakan pedati meriam upacara dari Masjid Ba'alwi sebelum disemadi. 294 penumpang dan anak kapal Delta Airlines berdepan dengan detik cemas apabila enjin pesawatnya terbakar sebelum melepas dari lapangan terbang antarabangsa Orlando di Florida jam 11.15 pagi waktu tempatan semalam. Menurut pentadbiran penerbangan persekutuan, tiada kecederaan dilaporkan dalam insiden itu. Kebakaran pada enjin Airbus A330-AF yang dijadual berlepas ke Atlanta adalah yang terbaharu dalam siri insiden penerbangan berprofil tinggi penerbangan Amerika Syarikat. Menurut kru penerbangannya, pemindahan penumpang telah dibuat mengikut prosedur. Lapangan terbang antarabangsa Orlando menerusi catatan di media sosial pasukan penyelamat dan pemadam kebakaran dapat mengawal kebakaran. Dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.